So assalamualaikum guys, selamat kembali lagi di channel YouTube aku, Jai Will Do. So korang yang first time, jangan lupa tekan butang subscribe kat bawah ni untuk dapatkan notifikasi awal tentang video baru aku. Jangan skip iklan and support aku. Okay guys, untuk hari ni kita nak gam balik ni footrest yang patah Okay, tak ada. Kita nak pasang exhaust baru dekat motor ni. Motor ni yang dah upgrade kepada spek 63 spek 63 Espada blok ikan todak. So sebelum ni dia pakai 57 and dia dah upgrade kepada spek 63 head 1922. So manifold motor ni kena tukar kepada 32 at least ataupun 30. So dia tukar exhaust kepada exhaust open. Sebelum ni dia pakai HM M2 size 28 sebab dia spek 57, and ni dia upgrade kepada standard kepada GL. Nice. GL Super Open Cutting NLK. Buka. Okay guys, tak nak cakap banyak, and kita buka cover set belah kanan ni dulu untuk senang pasang exhaust. Ni exhaust open, so kena buka untuk senang pasang. Exhaust standard ni pun dah macam tak rupa exhaust footrest pun aku tak tahu macam mana boleh patah. Korang rasa macam mana boleh patah? Korang boleh komen dekat bawah. Macam mana footrest ni boleh patah? Mana ganas teruk Okay, ini dia GL Cutting NLK. GL Cutting paling baru sekarang ni. Boleh tahan ke exhaust ni, top orang ramai pakai ke. So jom kita unboxing. Sekejap, kita tengok kotak dia dulu. GL Pro Racing Exhaust Racing. So GL ni brand daripada Malaysia macam HM ke. Kilang dia dekat Malaysia. So ni dia. And berapa bro harga dia? Harga dia 420 untuk saiz 32, 44, 55. Ni super open belakang besar 55. So big cock ni untuk LC 5 speed. So dia beli dekat Shopee, and korang jangan tanya link Shopee dia apa. Korang search je dekat Shopee GL Super Open, nanti keluar. So jom kita unboxing. Okay guys, dapat free bracket ni dalam 20cm aku rasa 20cm. Kalau exhaust HM ni tak boleh pakai, tak sampai. So kalau cutting tembak bulan ni aku rasa boleh kot. Ni dia bagi sekali bracket daripada brand Porsche. So ni dia punya getah pemegang exhaust tu. Ni dia bagi sekali skru. And so guys, ini dia punya manifold size 32 stainless steel size 32. Ni 32 size 32. So ni cutting 5S cutting 5S. Kalau NLK tak silap aku 5S dengan 4S boleh masuk exhaust yang sama. Kalau GL ni dia ada 5S dengan 4S. So korang pilih Ni manifold. Okay, ni dia punya manifold tengah cutting tembak bulan aku tengok degree dia kat sini memang tegak. So ni cutting tembak bulan dia punya welding pun agak kemas juga. Murah pemurah, welding pun kemas. So ni saiz berapa? 44 ni. Saiz 44. Ni saiz 44 Okay guys. So ni dia bagi spring dia. Ada 3 spring, mana lagi satu. And yang dinanti-nantikan. Mantul. So ni dia lemang raya. Ni raya dah habis, bukan lemang raya GL Cutting Super Open. So guys, ni tabung dia. Dia punya finishing luar dia agak menarik agak kemas
So big cock, belakang ni titanium acah-acah titanium. Ni pun titanium. So dalam dia macam ni So GL ni aku tengok dia satu dia punya dekat tabung ni, dia punya lubang dalam ni banyak. Kalau NLK original NLK original lubang dia sikit je. Kalau kopi banyak macam ni. So yang ni GL ni lubang dia banyak. So performance dia tak tahu macam mana. Kita try pasang dulu. Ni tabung dia warna hitam, emblem dia gold. Ni version barunya yang emblem gold. GL Pro Racing Exhaust. Okay guys, so kita masukkan manifold depan dia dulu. Ni ngam-ngam cutting LC5 speed. So dia memang lalu bawah casing engine. Dia pakai head espada, so kena pakai skru dia tak ada skru built in. Dia kena pakai skru kena ikat, skru 12. So kita masukkan piping tengah dia. Piping tengah hanya slot in je. And kita masukkan dia punya spring spring tengah ni ada satu je. Spring tengah ni ada satu je. Spring belah sini ada dua. So cutting dia memang cantik-cantik je, ikut cover set dia tak ada tegak sangat and tak ke bawah sangat. Memang cun-cun je. Kalau kickstart ni ini masalah dia. Kalau kickstart korang tengok memang kena memang kena. Korang kena tambah washer high speed. Pasang spring depan dia dulu. Belayar tarik. Jangan kena kuat. Ui. Pisang mat. Pisang. So botol dia kita alih dalam kita ikat daripada dalam. Dia tak boleh kena dia berlanggar dengan bracket tu. Masuk. Okay guys, dah siap pasang. Spring semua kita dah masukkan. Bracket dah ikat ngam-ngam. Botol ni kita dah adjust masuk dalam. So inilah cutting dia. Okay guys, mesti korang tak sabar nak dengar bunyi dia macam mana. So Boleh kickstart dulu. mana boleh, kan cala tu kan. Boleh Boleh Risau pula macam kena. Habis jalau. Salah sikit. Satu dua keping washer tak bagi kena. Tadi kick, dah try kick, dia tak kena dalam sangat dia langgar sikit calar sikit kat sini. So memang cutting 5S korang kena lapik sikit washer dalam satu dua keping. So jom kita dengar bunyi dia. So guys, okay, korang dah dengar bunyi dia macam mana. Bunyi dia bagi aku dia seakan-akan NLK. Memang
Keseakan memang sama lah. Memang bingit lah. Dia lepas total memang bunyi trompet tu lah. Nak banding dengan ASM, dengan Rogue One, cutting super open macam ni memang lagi bising lah, lagi bingit. ASM dia lagi kedap, Rogue One dia koyak sikit daripada ASM. Okay guys, so setakat tu saja kot video aku untuk kali ni. Korang jangan lupa subscribe, like, share dan komen. See you guys in next video. Peace out. Ciao.